Kita kena terima hakikat bahawa kesedihan bukan tanda kita tidak beriman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali saudara penonton yang dikasihi Allah. Hari ini kita akan bercakap tentang apakah amalan kerohanian yang wajar kita lakukan untuk kita menguruskan dan mengatasi kesedihan. Sebenarnya ada dua pendekatan untuk kita menguruskan emosi kesedihan kita. Pertama, kita gunakan pendekatan psikologi. Kedua, kita menggunakan pendekatan secara rohani dan juga spiritual. Pendekatan psikologi ini adalah dengan kita mengubah cara kita berfikir terhadap punca-punca dan sebab-sebab kesedihan kita. Pertama, kita kena terima hakikat bahawa kesedihan bukan tanda kita tidak beriman. Kalau kita sedih, kita menangis, tangisan itu bukan tanda kita sedang berada dalam kelemahan iman, tetapi itu merupakan tabiat semula jadi kita sebagai manusia. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, apabila anak anda baginda, iaitu anak anda yang bernama Ibrahim, dijemput oleh Allah ke hadratnya, telah pun meninggal dunia. Ketika itu baginda Rasulullah menitiskan air mata. Seorang sahabat Abdul Rahman bin Auf berkata, "Wahai Rasulullah, adakah engkau juga menangis?" Kata Rasulullah, "Sesungguhnya mata ini akan menangis dan mengalirkan air mata dan bersedih, tetapi tidak kita ucapkan kecuali apa yang Allah redha." Maknanya tangisan itu bukanlah satu perkara yang hina dan bukan satu perkara yang menandakan kelemahan iman kita. Yang keduanya, berilah masa untuk tubuh kita melalui fasa sedih tersebut. Benarkan tubuh kita untuk mengalami kesedihan. Bukan kita melawan dan kita menolak fitrah kita sebagai manusia. Dan yang ketiganya, ubah mentaliti kita bahawa apa sahaja ujian yang kita alami dalam kehidupan kita ini bukan saja sebagai kafarah atas balasan di atas apa yang kita lakukan, tetapi ujian juga Allah berikan untuk memberi peluang kita mendapat pahala kesabaran. Ujian juga Allah berikan untuk mengangkat kedudukan kita, dan ujian juga Allah berikan untuk menghapuskan dosa kita dan mengangkat kita ke makam yang lebih mulia. Yang keduanya adalah pendekatan rohani. Pendekatan rohani dan spiritual yang kita lakukan adalah kita kena betul-betul mengimani konsep beriman kepada qada dan qadar Allah. Apa yang Allah tentukan dalam kehidupan kita ini telah pun tertulis di Lauh Mahfuz, dan kita menerimanya sebagai takdir, dan kita kena berdamai dengan takdir yang Allah telah tentukan dalam kehidupan kita. Seperkara lagi, apabila kita merasa sedih, kita merasa diri kita teraniaya dan kita rasa kita tak dapat nak membalas apa yang orang lakukan pada kita, kita kena menambah keimanan kita, beriman bahawa di sana di akhirat nanti ada hari pembalasan di mana segala yang baik, segala yang buruk akan diberi balasan bersesuaian dengan apa yang dilakukan di atas dunia ini. Dan yang ketiganya, kita kena memohon pertolongan kepada Allah menerusi doa dan juga solat. Bila kita mengalami kesedihan, kadang-kadang malamnya kita terjaga, jam 3, jam 4 pagi kita terjaga, bangunlah segera, basuhlah anggota tubuh kita dengan wuduk, dan segeralah kita sujud ke hadirat Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita mengadukan kesedihan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang seterusnya, kita melazimi wirid-wirid Al-Quran dan juga Al-Hadis yang datang daripada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana zikir-zikir Al-Maqsurat, Al-Manzil dan sebagainya, merupakan zikir-zikir yang bagus diamalkan untuk pagi dan petang kita, supaya apabila kita mengalami emosi kesedihan, ada mekanismenya untuk kita meredakan kesedihan secara rohaninya. Dan kita juga kena melazimi doa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana kafir Quraisy menakutkan baginda untuk menyerang tempat Rasulullah bertahan. Maka Rasulullah melafazkan, hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukuplah Allah bagi kita, dan Allah sahajalah sebaik-baik pemberi pertolongan dan juga bantuan. Begitu juga Abu Umamah menyatakan bahawa ketika mana dia bersedih, Rasulullah mengajar dia satu doa yang ada dalam kitab zikir Al-Maqsurat, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Bacalah doa ini saudara pendengar yang dikasihi Allah pagi dan petang kita, insya-Allah
dengan doa-doa yang maksur daripada lidah Nabi ini akan meredakan kesedihan yang kita alami. Ingat saudara penonton yang dikasihi, ketika kita menyelesaikan sesuatu masalah, jangan membesarkan masalah itu sehingga mengecilkan diri kita. Jadilah kita sebagai anak muda yang bersifat singa supaya mereka tidak mampu menjadikan kita sebagai ibarat anak kijang yang lemah. Wallahu ta'ala a'lam.